kalimatullah. Berbekal tawakal, gapai cita dan suci manfaatillah. Sabar gigi cekal, menyebar risalah Rasulullah. Kerana dakwah tugas mulia, pusaka agung para anbiya, menyelamatkan umat mesti sepenuh daya. Walau dicaci, jua dihina, tidak akan memadam bara cinta. Bela dikorbankan segala-galanya demi redha Maha Esa. Malaysia melestari gerakan dakwah, menyatu memandu umat, menyebar risalah nubuah. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia medan sinergi dan ukhuwah, binaan hukum bersatu tubuh. Siru ala barakatillah, siru ala barakatillah. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM adalah badan amanah yang ditubuhkan pada tahun 1974 oleh kerajaan bagi menggiatkan gerakan dakwah di seluruh Malaysia. YADIM memfokuskan program-program dalam pengkaderan, latihan, penyelidikan, ekonomi, media, hubungan antarabangsa, pengurusan dan kebajikan. YADIM akan terus komited menjadi institusi yang bermatlamatkan dakwah serta mengeluarkan umat Islam di negara ini daripada belenggu kejahilan. Melestari gerakan dakwah. Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. In qil zurtum bima raja'tum, ya akram al-khalq ma naqulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Alhamdulillah, syukur kita alhamdulillah kita dapat bertemu pada pagi ini di dalam siaran langsung. Tidak lain tidak bukan adalah YADIM Muamalah yang dibawakan oleh Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM. Baik, insyaAllah hari ini 27 hari bulan Februari 2023 bersamaan dengan 6 Syaban 1444 Hijrah. YADIM Pulau Pinang membawakan satu siaran langsung yang tidak lain lagi, iaitu YADIM Muamalah. Baik, insyaAllah. Yang pertama-tamanya saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada rakan media kita yang turut berkongsi pada pagi ini dan sahabat saya yang berada di YADIM HQ, orang panggil Abang Syam. Terima kasih atas live kita pada pagi ini dan para-para penonton yang hadir pada pagi ini. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kerana tuan-tuan, puan-puan memberi ruang dan peluang untuk menonton kita punya YADIM Muamalah pada pagi ini, insyaAllah. Baik, tajuk kita pada hari ini adalah perbezaan akaun simpanan Islamik dan konvensional.
So kalau kita tengok apa dah tajuk ni, dia ada perbezaan, maksudnya akaun simpanan dan akaun konvensional. So saya tak mau bercakap panjang. Sebelum itu saya nak menjemput kita punya penceramah kita pada pagi ini, tak lain tak bukan, iaitu Tuan Encik Arsyad bin Izhar. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat ke? Alhamdulillah. Lama kita tidak bertemu. Hari itu kita bertemu pada minggu pertama bulan minggu kedua bulan Februari. InsyaAllah kali ini kita bertemu di minggu terakhir pada bulan ini. Baik, insyaAllah Tuan. Tajuk kita pada hari ini adalah perbezaan akaun simpanan Islamik dan konvensional. So bagi para penonton yang ada persoalan ataupun kekhilafan di dalam pemikiran, boleh mengajukan soalan tuan-tuan dan puan-puan di ruang komen untuk saya bertanya kepada penceramah kita pada pagi ini. InsyaAllah tuan-tuan juga dimohon untuk share ataupun berkongsi berkenaan dengan live kita pada pagi ini di semua grup-grup yang ada, untuk sama-sama kita mengimarahkan program kita ataupun mengimarahkan live kita pada pagi ini, insyaAllah. Baik, saya tidak mahu bercakap panjang. Saya mahu menjemput Tuan Arsyad kita untuk bercakap berkenaan perbezaan akaun Islamik dan akaun konvensional. Silakan Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasul. Amin. Amma ba'du. Terima kasih kepada Ustaz Luqman, pihak Yadim telah menjemput saya sekali lagi dalam minggu keempat Februari untuk membicarakan tajuk yang agak simple. Agak straightforward, tapi penting sebab dia boleh kata melibatkan semua orang, semua umat Islam yang ada. Jadi saya kira ia agak relevant untuk disyarahkan ataupun dirungkaikan, dirungkaikan. Berbanding kalau saya nak berkongsi berkenaan dengan produk-produk pembiayaan, financing, which is insyaAllah kalau ada lagi sesi kita boleh masukkan tajuk tu. Tapi buat masa ini, yang mana minggu pertama saya kongsikan tentang urus tadbir syariah di dalam sistem kewangan Islam di Malaysia. Siapa yang belum dengar bolehlah scroll balik Yadim punya website. Dan minggu lepas sahabat saya Ustaz Faris. Jadi kan minggu lepas kan dia ada kan? Jadi yang ni saya sambung sesi Yadi Muamalah untuk berkongsikan berkenaan dengan tajuk yang kita telah pilih pada hari ini. Jadi macam saya kata, kenapa saya pilih tajuk ini ialah kerana first kali akaun simpanan ni, kalau dulu mungkin kita simpan dululah, kita simpan orang kita dulu simpan duit bawah bantal, tapi dengan kewujudannya, sebab dulu mungkin tak ada bank konvensional, ada hanya tabung haji. So sekarang bila tahun 1980 dah ada Islamic Bank, maka kita start menyimpan dalam bank, sebab dari segi keperluan hajah manusia tu ialah dia, kita tak mampu untuk bawa cash besar ke mana-mana, dari segi keselamatan, dari segi efisiensi. Kalau kita nak bayar, kita nak beli satu benda yang berharga 3-4 ribu, adalah lagi senang kita transfer account ataupun kita bayar guna kad berbanding dengan kita bawa cash yang berkepuk-kepuk tu untuk kita bayar. Jadi itulah sebabnya kebanyakan daripada kita mempunyai account simpanan, sama ada Islamik ataupun konvensional. Kebanyakan manusia ni, kecuali apa yang orang kata sebagai unbanked people ni, ialah orang-orang yang yang duduk-duduk di pedalaman, maksudnya akses pada bank dia tu susah. So kadang-kadang dia hanya simpan seperti yang ada Bank Simpanan Nasional dengan kerjasama kedai-kedai runcit, yang mana duit, tapi tu cerita lain lah. Tapi secara umumnya, semua kita sama ada persendirian ataupun perniagaan ada akaun simpanan. Jadi sekarang ni mungkin kita sebahagian daripada pendengar dah pun membuka akaun simpanan Islamik. Sebahagian, mungkin juga ada sebahagian kita belum buka lagi lah kan. Jadi mungkin sebab kepada mendengar
perkongsian pagi ini kita akan kita rasa nak simpan, nak buka akaun Islamik. Okey, insyaAllah. Okey, jadi first kali kita kena faham bahawa akaun simpanan ini adalah suatu akaun yang mana apabila kita dia ada dalam sistem pembankan yang mana apabila kita simpan duit dalam itu, mengikut undang-undang memang bank perlu serahkan semula. Dia bukan macam akaun pelaburan. Akaun pelaburan dia boleh naik turun kan. Yang ni memang bank perlu serahkan semula dengan jumlah yang sama. Maksudnya kena ada jaminan. Kena ada jaminan. At least jumlah yang diserahkan semula itu kepada pendeposit adalah jumlah yang disimpan olehnya. Dan juga akaun simpanan ni dia ada apa yang disebut sebagai PIDM. PIDM ni apa dia punya nama pendek dia punya? PIDM. Dia panggil Perbadanan Insurans Deposit Malaysia. Jadi PIDM ni dia basically menjamin duit kita dalam bank sebanyak sehingga RM250,000 untuk satu account. Ya, maksudnya kalau bank-bank ni huyuk, kita tu dijamin oleh badan ini lah, yang mana ia ada berkaitan dengan apa tu yang ditubuhkan oleh bank negara apa semua, perbadanan. So basic itulah apa tu yang mana overview of a akaun simpanan. So apa dia punya sifat dia, kita simpan duit dalam tu first. Yang kedua, kita boleh keluarkan duit dalam tu, dan jumlah yang dikeluarkan tu mestilah tak boleh kurang daripada berapa yang disimpan. Yang ketiga, duit itu dijamin oleh this PIDM in the sense of bukanlah jamin semua benda. Ada certain basic, contohnya macam kita simpan dalam bank tu bankrupt contohnya. So sebelum bank tu bankrupt, PIDM ni akan memastikan supaya simpanan-simpanan pendeposit itu adalah selamat. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, ini adalah sama, dia ada ciri-ciri yang sama dengan akaun-akaun lain, iaitu duit yang kita simpan dalam akaun simpanan ni dia sebenarnya bukanlah dia bukanlah remain idle. Remain idle ni maksud dia bukan tak bergerak duit tu. Sebab setiap kali kita simpan dalam bank, sebenarnya duit itu, duit-duit yang diterima oleh bank Islam atau bank konvensional ni digunakan oleh mereka untuk memberi pembiayaan kepada orang lain. Contohnya macam si Ustaz Lokman nak buat pembiayaan kereta. So daripada pembiayaan kereta tu, daripada mana duit tu dapat sebenarnya? Daripada duit-duit semua pendeposit ni lah. Semua pendeposit ni. So bank mengambil risiko perniagaan mereka ialah dia menguruskan. Basically bank-bank ni dia menguruskan kecairan yang ada dekat mereka untuk memberi pembiayaan ataupun kalau konvensional pinjaman kepada orang lain. Tapi dalam masa yang sama, bank perlu melunaskan apa-apa pengeluaran yang dibuat oleh pendeposit. Itu dari segi teknikal, dari segi operasinya sebuah bank itu. Okay, sekarang ni bila kita masuk kepada perbezaan. Apakah perbezaan antara satu akaun Islamik dan satu akaun konvensional? Perbezaan yang pertama ialah sebenarnya paling straightforward adalah dari segi kontrak yang digunakan. Okey, kontrak yang digunakan. Dalam akaun konvensional, kontrak yang digunakan ialah pinjaman dengan pulangan secara interest, riba lah. Dia sangat straightforward. Okey, maksudnya apabila kita deposit duit ke dalam bank, bank sebenarnya meminjam duit kita. Dia meminjam duit kita dengan akad bahawa okey,
bergantung kepada jenis-jenis deposit. Kalau deposit simpanan biasa, bank akan kata saya akan bagi paling kurang rendahlah interest dia dalam 0.05% setahun. Setahun yang dia akan bagi. Duit tu bank akan gunakan untuk perniagaan sebuah bank lah. Dia apa, pengurusan risiko dia, bagi pembiayaan ke oleh melabur dalam apa tu pasaran kewangan apa-apa. Setiap ada pengiraan dia yang mana baki terendah tu akan dikalikan dengan berapa peratus yang bank akan bagikan, dan bank konvensional ni dia akan bayarlah kita sebagai fund deposit dalam bentuk interest. Interest. So kita dapat interest. Itulah kalau kita simpan dalam bank konvensional. Tapi dalam Islamic account Islamic, kontrak dia bukan hanya terhad kepada satu. Dia ada dua kontrak yang diamalkan di Malaysia secara umumnya. So kontrak pertama yang diamalkan dari Malaysia ialah kontrak dipanggil sama juga, iaitu qardun, pinjaman daripada pinjaman yang diberikan oleh pihak pendeposit kepada pihak perbankan. Maksudnya bila kita simpan, kita bagi pinjam kat bank. Qardun, akad qardun. Bank akan gunakan duit yang kita deposit itu untuk perniagaan mereka. Tapi perbezaan akaun Islamic dalam qard ni berbanding dengan konvensional ialah akaun Islamic qardun dia tidak menjanjikan apa-apa pulangan. Itulah undang-undang yang ditetapkan oleh Bank Negara Malaysia. Dia tidak boleh dalam kontrak memang tak boleh, even dalam pengiklanan dia tak kita sebuah bank tidak boleh memasarkan bahawa siapa simpan dalam akaun saya sekian yang menggunakan kontrak qardun, kontrak pinjaman, kamu akan dapat paling kurang 2% setahun, 2% setahun. Tak boleh. Sebab itu dah membawa kepada riba. So kontrak kita dengan bank tu memang kontrak qardun lah, pinjaman lah. Kita bagi pinjam, bank pulangkan duit. Bank-bank Islamik ni untuk menjadi lebih kompetitif, setara dengan bank-bank konvensional ni, untuk akaun-akaun simpanan yang berasaskan qardun pinjaman ini, bank-bank tetap memberikan apa yang disebut sebagai hibah. Hibah maksudnya hibah ni maksudnya datang daripada satu pihak saja. Dia bukan kontrak, secara sukarela kepada pihak pendeposit. Berapa persen tu semua bergantung kat bank. Kita sebagai pendeposit tidak ada hak pun nak menuntut, tak ada dalam kontrak. Kan? Apa yang kita dapat sebenarnya daripada pihak bank ialah kita dapat kemudahan akaun simpanan tu lah. Kan? Cuma pihak bank, dia gunakan duit kita tu, dia bertanggungjawab untuk memulangkan amount yang penuh kepada kita. Jadi kalau saya nak, boleh share screen ke kat sini? Cuba masuk tengok. Ya, saya share screen. Okey. Yang saya try ni, okey. Tengok ni. Boleh nampak tak ni? Kecil sangat eh? Sekejap. Kecil sikit. Kau boleh zoom sikit? Saya try zoom sikit. Okey, boleh. So inilah secara ringkas suatu akaun yang dipanggil akaun simpanan berdasarkan kontrak qardun. Kita bagi pinjam duit dan bagi pinjam daripada bank akan issue ATM card ke, checkbook ke, debit card ke.
Dan kita pun boleh minta duit tu daripada duit bank secara on demand lah. On demand ni bila-bila lah. Bank pula, walaupun saya kata bank telah menggunakan duit tu untuk tujuan memberi pembiayaan kepada pihak lain, tapi apa nama tu, bank adalah dari segi undang-undang, dari segi peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh Bank Negara Malaysia, pengurusan kecairan tu, dari segi ada berapa amount cash yang dikena ada untuk memastikan bahawa semua pendeposit yang mengeluarkan duit ada duit tu, dapat duit tu, walaupun duit tu dilaburkan atau digunakan untuk tempat lain. Itu kontrak yang pertama. Jelas kan maksud dia? Kontrak pertama, kordon. Tapi berbezanya ialah kordon pinjaman konvensional ni ialah dia ada interest yang ada dalam kontrak. Untuk Islamic, dia tak ada interest. Ada pulangan hibah adalah kepada adalah daripada sebelah pihak, iaitu sebelah ni je lah. Allahumma salli ala Muhammad. Sebelah bank je lah. Yang kedua, Islamic Bank juga ada satu lagi kontrak yang dinamakan sebagai tawarruk. Tawarruk ni bahasa Inggeris dia monetization, tapi kalau bahasa Melayu dia saya pun tak sure. Tapi tak apa, saya terangkan konsep dia. So, tawarruk ni adalah konsep jual beli komoditi, yang mana seseorang itu dia jual beli satu komoditi itu untuk kecairan. Dia perlukan satu benda yang wang sekarang, yang mana dia berhutang dulu. Saya bagi contoh. Contohnya kita sebagai kehidupan biasa. Saya dekat rumah saya, contoh, ada beras. Ada beras. So, saya rumah kat semua saya sekarang ada beras. Bukan, silap. Saya dekat rumah saya tak ada apa-apa sekarang. Tapi saya perlukan duit. Dan saya tahu benda yang senang nak dijual di pasaran ialah beras, contoh beras. Ataupun apa-apa saja item, minyak ke apa ke. So, saya beli beras daripada seorang toker secara hutang. Contohnya saya beli secara hutang daripada token ni 10,000 100 kg ke apa dengan harga RM12,000, contoh kita beli berhutang. Kemudian saya gunakan beras tu, saya pergi jual secara tunai pada orang lain RM10,000, sebab saya hutang tadi RM12,000 kan. Saya hutang RM12,000 tapi saya tak keluar duit sekarang. Dan kemudian duit tu, beras yang saya ada tu, saya pergi jual, saya dapat RM10,000. Saya dapatlah RM10,000 tunai. Cuma saya ada berhutang lah RM12,000. Tapi hutang tu kena bayar mungkin 6 bulan akan datang. Jadi RM10,000 tu saya gunakan lah untuk perniagaan ke apa ke, yang mana di masa akan datang saya boleh langsaikan hutang yang ada RM12,000 tu. Itu secara konsep umum. Tapi dari segi sistem perbankan, maka benda konsep ini sebagai satu alternatif kepada produk-produk konvensional telah disusun ataupun telah dibuat, yang mana secara umumnya digunakan sama ada dalam produk pembiayaan ataupun produk deposit. So kalau produk deposit, mari kita lihat macam mana digunakan untuk produk deposit. Sekejap, saya sia-sia sekali lagi. Dia nampak kan? Boleh. Okey. So, kita beri contohnya kat sini. Depositor ni adalah pelanggan bank lah. Pelanggan bank. Dia akan membeli komoditi. Komoditi daripada broker A secara on spot ni, secara tunai. Sebab apa? Sebab kita kan, kita ada deposit duit tu kan. Maksudnya bila kita deposit duit ke bank tu, secara operasinya sebenarnya untuk produk simpanan, simpanan yang menggunakan kontrak tawarruk ini
kita sebenarnya membeli komoditi daripada broker A dan membayarlah duit tu kepada broker A. Kemudian apa jadi? Kita dah dapat komoditi tu, kita jual komoditi tu pada bank. Kita jual dengan untung. Kita contohnya kita simpan RM10,000, bila kita jual kat bank tu, contoh kita jual RM11,000. 10% lah itu RM11,000. Tapi semuanya bank tak bayar kat kita sekarang. Bank bayar kita okey setahun akan datang. Setahun. Ini biasanya digunakan dalam produk simpanan berjangka. Ataupun dia panggil term deposit. Tahu kan? Dalam akaun simpanan ni pun ada dua jenis. Dia punya demand deposit dengan term. Demand deposit ni memang kita boleh simpan dan minta keluar bila-bila. Term deposit ni dia ada tempoh matang dia. Kita simpan kontrak dia mungkin 6 bulan, mungkin sebulan, mungkin tahun, mungkin 5 tahun baru kita boleh keluarkan. Of course kita boleh keluarkan awal, cuma bila kita keluarkan awal segala keuntungan yang telah dikira dalam kontrak tu tak dapat diberikan sepenuhnya. Jadi dekat sini apabila kita menjual komoditi tu kepada pihak bank, apa bank buat? Bank akan jual semula komoditi tu pada broker yang lain, broker B, dan bank akan dapat duit tersebut dan digunakan untuk pembiayaan bank lah. Cumanya dekat sini perlu difaham bahawa kontrak ini akan membolehkan kita menerima keuntungan secara kontrak daripada pihak bank. Sebab apabila kita guna kardun, tidak boleh ada keuntungan secara kontrak. Kan? Tapi apabila menggunakan produk ni, maka secara kontraknya kita boleh menerima keuntungan daripada pihak bank kerana apa yang kita buat adalah kita ada kontrak jual beli, bukan lagi kontrak pinjaman. Cumanya kalau orang tertanya-tanya, broker A dengan broker B ni adakah kita jumpa sendiri dari segi operasinya? Jawapannya tidak. So broker A dengan broker B ni dari segi amalan kewangan Islam ada dalam satu platform. Kalau dekat Malaysia ni paling famous dipanggil Bursa Suk As-Silak. Maksudnya commodity brokerage platform yang mana kebiasaannya segala transaksi ini pihak bank yang akan mewakili kita untuk melakukannya. So kita bagi duit ke bank kan. So bank mewakili kita untuk berurusan dengan broker A, kemudian bank juga akan jual pada broker B sendiri lah. Jadi di situlah apa yang dimasukkan dengan satu akaun simpanan yang berasaskan kepada kontrak tawarruk. Jadi jelas itulah perbezaan pertama, yang pertama dan utama dari segi kontrak yang digunakan antara akaun simpanan Islamik dan juga konvensional. So konvensional ini dia basically dia tak patuh syariah lah, sebab dari segi pulangan ialah satu pulangan yang bukan Islamik, tak Islamik lah pulangan dia. Sekejap saya pangkah dulu. Okay. Tapi dari segi akaun simpanan Islamik, maka kontrak yang digunakan itu mematuhi syariah. Itu perbezaan pertama. Perbezaan kedua ialah dari segi penggunaan deposit yang diberikan kita kepada pihak bank. Okay. Untuk akaun konvensional, apabila kita deposit kepada katalah kita alah sama je Islam ini semua kan, kita katalah simpan dalam akaun konvensional, tapi kita kata tak apalah saya simpan tapi interest tu saya dapat saya sedekahkan, saya tak dapat. So kita rasa tak berdosa lah, kita rasa tak ada masalah. Tapi sebenarnya perbezaan kedua ini ialah untuk bank-bank konvensional, duit yang dia terima daripada pendeposit-pendeposit ini digunakan untuk perniagaan mereka yang tidak mempunyai apa-apa parameter syariah. Maksudnya bank-bank konvensional ni dia boleh memberi pembiayaan kepada perniagaan-perniagaan yang tak patuh syariah lah. Contohnya pada peniaga-peniaga yang jual makanan-makanan haram, macam khinzir, ataupun menjual minuman-minuman haram kan. Ataupun peniaga-peniaga yang ada industri-industri yang ni lah, pura tidak patuh syariah. Jadi
kita sebenarnya ada keterlibatan secara tidak langsung dalam segala perniagaan ini, walaupun kita bukanlah memberi sokongan kepada perniagaan-perniagaan ini secara langsung, secara langsung, tapi kita secara tidak langsung. Sebab mana? Perniagaan-perniagaan yang tidak patuh syariah ini, dia mendapat pembiayaan daripada bank konvensional, dan duit konvensional dapat tu daripada deposit yang kita masukkan. Tapi sekiranya kita simpan dalam akaun Islamik, maka bank-bank Islam ini mesti atas undang-undang tidak boleh memberikan pembiayaan kepada perniagaan-perniagaan tidak patuh syariah. So apa yang kita kena faham, meskipun contohnya kita simpan dalam Maybank Islamik ataupun CIMB Islamik ataupun RSB Islamik yang ada dia punya adik-beradik yang besar yang konvensional, duit simpanan kita itu secara undang-undangnya ada ring fence, ini ada perbezaan, dia tak bercampur. So duit yang disimpan dalam akaun Islamik ni dia tak bercampur pun dengan deposit-deposit yang disimpan dalam akaun konvensional. Sebab apa? Sebab dari segi penggunaan bank tu, yang disimpan dalam akaun Islamik ni hanya boleh digunakan untuk aktiviti-aktiviti patuh syariah. Yang disimpan dalam akaun-akaun konvensional ni digunakan untuk semua aktiviti lah, asalkan tidak melanggar undang-undang. So itu perbezaan yang kedua. Ni perbezaan yang paling dominan, paling besar. Yang mana inilah yang akan basically siapa yang belum membuka akaun simpanan Islamik, kita pakat-pakat lah pergi buka. Bukan hanya kepada bukan hanya kepada individu, malah kepada syarikat. Setengah orang individu dia Islamik, tapi syarikat dia tak Islamik. Macam-macam faktor lah, kadang-kadang faktor legacy, kadang-kadang faktor apa nama tu, faktor dia punya pelanggan tu kan tak nak, susah nak tukar kalau tukar Islamik. Tapi antara kelebihan kelebihan sesebuah syarikat apabila membuka akaun Islamik selain daripada patuhan syariah itu, ialah dari segi syarikat tersebut. Katakanlah suatu hari syarikat tersebut dia hendak pergi kepada pasaran saham, hendak diapungkan di pasaran saham. So sebuah syarikat untuk diterima ataupun dilihat bukan dilihat, diklasifikasikan sebagai sebuah saham patuh syariah oleh Suruhanjaya Security, yang macam saya sebut dua minggu lepas tentang tugas Suruhanjaya Security ini. Sebuah saham tu kalau dia nak dilihat sebagai, diklasifikasikan sebagai sebuah saham patuh syariah, antara kriteria yang dilihat ialah pada akaun simpanan dia tu. So berapa persen adalah percentage pada akaun simpanan yang ada pada konvensional tu, mesti yang tidak lebih daripada 33%. So penting untuk juga sesebuah syarikat untuk membuka akaun Islamik. Jadi itulah basically tiga perbezaan, yang panggil perbezaan utama antara akaun Islamik dan juga akaun simpanan Islamik dan juga akaun simpanan konvensional. Cuma saya nak tambah sikit. Dari segi sebuah Islamic bank dan juga sebuah bank konvensional, Islamic bank ni dia ada satu perbezaan dari segi undang-undang, yang mana bank-bank Islam boleh menawarkan investment account, akaun pelaburan kepada pelanggan-pelanggannya. So yang mana kalau konvensional biasanya dia akan ada akaun akaun simpanan, akaun simpanan sama ada fixed deposit ataupun demand deposit, dan kemudian dia punya produk pelaburan. Produk pelaburan ni unit trust yang mana tak diuruskan bank, maksudnya bank jual tapi tak diuruskan bank, ataupun dipanggil structured products. Ini untuk produk-produk yang lebih exotic, untuk orang yang lebih
berharta, untuk berharta. Dia tak, tapi dia tak ada apa yang kita panggil sebagai akaun pelaburan. Akaun pelaburan. Tapi Islamic Bank ni boleh menawarkan investment account, akaun pelaburan berasaskan kontrak perkongsian untung antara pelanggan bank dan juga bank. Sama ada wakalah, berdasarkan kontrak wakalah atau mutarabah. Jadi saya tak nak ulas teknikal tu sebab nanti tambah lagi sejam kita ni. Saya nak beritahu lah. Kalau pergi pihak bank, ada perbezaan, ada jenis, tak semua bank ada, tapi ada setengah bank yang menawarkan, satunya CIMB Islamic ada menawarkan. Dia panggil apa tu? Akaun-akaun yang bersifat pelaburan. Yang mana dia ada perkongsian untung lah antara bank dengan pelanggan. Cumanya akaun-akaun pelaburan ni dia tidak dijamin di bawah PIDM. Tidak dijamin. Cumanya dia dari segi kontrak yang digunakan tu berbeza lah daripada jual beli tu. Yang ni memang bank ambil duit tu terus dan melaburkan duit tu dalam portfolio-portfolio bank. Kemudian bank akan memberikan pulangan pada pendeposit berdasarkan kadar keuntungan yang sebenar. Dan juga adalah pembahagian-pembahagian ni, kan. Contohnya expected profit dia ialah, contohnya akaun ni ialah 3% setahun. So di dalam kontrak kata kalau bank melebihi 3% setahun, bank akan ambil yang lebih, pelanggan akan dapat 3%. Contoh-contohlah. So itu ada perbezaan sikit. Islamic Bank dia ada, dia ada that unique features of investment account pada pada sebagai kepada sebagai pilihan kepada pengguna. Jadi itulah saya rasa secara ringkas perbezaan. Mungkin perbezaan yang tidak signifikan, dia signifikan, tapi perbezaan lain ialah produk akaun Islamic ini dia telah di vet through oleh pegawai syariah dan penasihat syariah lah. Sebab di sebuah Islamic Bank, maka produk tu telah disemak dan diluluskan oleh urus tadbir syariah sebuah bank Islam. Manakala bank konvensional ni tak ada, tak ada siapa semak dari segi sebab tak ada keperluan. Dan itu berkait dengan kepatuhan syariah tadi. Okey, dah cukup 40 minit dekat nak 40 minit. Ni mungkin kita boleh buka kepada soal jawab. Baik, terima kasih kepada Tuan Ashad atas pengkongsian sebentar tadi. Saya rasa penerangan berkenaan perbezaan akaun Islamic dan akaun konvensional saya rasa dah jelas takut dengan apa yang diterangkan oleh Tuan kita. Baik, insyaAllah kita masuk kepada bahagian yang kedua di mana berkenaan dengan soalan yang ditanya daripada yang diajukan di ruang komen, insyaAllah. Salam Tuan. Soalannya, salam Tuan. Pasti ada yang keliru kalau menolak simpanan Islamik ini, adakah menjadi fasik? Uish, dia punya ayat. Adakah orang yang menolak Islamic Bank ni akan jadi fasik? Okey Tuan, jawab soalan sekarang. Dia susah sebenarnya. Bab fasik ni kita bukan boleh cok-cok orang, kan. Istilah dia, dia sama ada dia membuat dosa besar yang tak bertaubat, ataupun berterusan membuat dosa yang dia tak bertaubat lah. Cumanya kita kena lihat lah orang yang tolak ni apa sebab dia tolak. Kalau tolak dia, dia kurang kefahaman, mungkin kita boleh, mungkin dia perlu tingkatkan kefahaman lah. Kalau dia tolak ni sebab dia tak suka Islam, itu lain cerita. Dia fasik tak fasik tu dia bergantung kepada niat dia menolak. Mungkin dia ada masalah kepercayaan kepada sistem ke apa ke. Maksudnya dia kurang kefahaman lah. Dia bukan tolak tu sebab tolak Islam. Dia mungkin tolak tu sebab dia percaya Islam, cuma dia tak percaya dengan sistem yang ada. Dia tak percaya sistem betul ke Islamic Bank, dia tak percaya tu. So sebenarnya dekat sini kita perlu bagi pencerahan lah untuk ni. Biasa fasik ni kalau dia tolak sebab Islam. Sebab even akaun simpanan Islamic ni pun dari segi macam tawaruk apa semua ni dia ada khilaf. Kita sebab benda-benda khilaf ni macam of course di Mesir fatwa dia ialah bank-bank tersebut walaupun bank konvensional harus akaun dia. ada fatwa di Mesir macam tu sebab bagi ulama'
dia ada justifikasi dia yang tersendiri, walaupun fatwa tersebut tidak dipersetujui oleh of course Malaysia dan juga beberapa negara lain, tapi dia masih dalam ruang khilaf. Bila ada ruang khilaf ni, susahlah kita kata orang tak ikut ni terus fasik. Fasik ni mesti benda yang jelas. Melainkan dia tolak ekonomi Islam itu sebab dia benci pada Islam. Itulah yang cerita lah. Okay. Okay. Baik Ustaz, soalan yang kedua berkenaan daripada saudara sebenar dan tabayun Facebook lah. Bagaimana pula kalau masjid yang menggunakan akaun konvensional, adakah masjid itu tak ada keberkatan sebab ada unsur pengamalan konvensional? Soalan tu Ustaz. Soalan keberkatan. First sekali, berkat tak berkat ni saya tak boleh jawab. Berkat-berkat tu tak ni benda-benda yang apa tu, benda-benda tak nampak. Kan? Jadi tak boleh jawab lah soalan tu. Cumanya nasihat saya elok lah. Nama pun masjid, kita pun Malaysia, kalau di Malaysia ni pun dah senang sangat nak buka akaun Islamik. Senang sangat nak bertukar pada akaun Islamik. Jadi tak ada masalah lah untuk kita tukar, dan elok tukarlah masjid, nama pun masjid kan. Jadi berkat tak berkat tu, itu serahkan pada Allah SWT. Okay. Baik, insyaAllah kita ada soalan seterusnya daripada Pertubuhan Amal Suluh Malaysia. Soalan dia begini Ustaz. Tuan, adakah pemilihan perbankan syariah ini diwajibkan kepada orang Islam? Mohon pandangan peribadi Tuan. Bagi saya, untuk kita wajiblah, sebab kita di Malaysia ini, kita dah, sistem ni dah sangat bagus. Kita ni bukan duduk di negara minoriti Muslim yang mana tak banyak option, ataupun option yang ada mahal, susah, nak pergi branch susah. Contohnya kita pergi negara-negara macam UK kan, bank Islam dia tak banyak, pengurusan susah. So mungkin untuk urusan-urusan, setengah-setengah urusan, ulama-ulama sana buat rukhsah. You boleh buka akaun. Tapi di Malaysia ni, kita punya sistem kewangan Islam ni dah on, boleh kata on par dengan conventional punya sistem. Dari segi pengurus, dari segi tawaran kepada pelanggan, dari segi rate-rate yang ada, dari segi kemudahan, dah on par. Dan of course kalau kita dari segi perbincangan syariah secara mendalam, memang kita boleh kata ada khilaf kan, mata wang. Sebab sebenarnya mata wang itu sendiri ada khilaf sama ada riba atau tidak. Ada pandangan kecil mengatakan bahawa mata wang fiat ni, mata wang fiat, bukan mata wang serumah, mata wang fiat ni tak terpakai hukum riba. Sebab ialah riba dalam hadis-hadis riba tu ialah yang terhad kepada emas dan perak. Dia bukan ialah yang boleh dicambahkan kepada perkara-perkara lain. Dia ada ruang, dia ada khilaf. Tapi cumanya di Malaysia ni kita dah ada sistem, otoriti-otoriti fatwa telah berfatwa, maka sebagai satu masalah umum, memang kita perlu kata kepada awam, untuk orang Islam wajiblah kita pergi kepada perbankan syariah. Walaupun ada orang argue lah perbankan syariah ini zalim lah apa benda, sebenarnya segala tuhmahan-tuhmahan itu perlu dihalusi. Dia bukan tak, dia secara kontrak dia tu bagi saya tak betul. Bagi saya tak betul. Sebab bank ini ialah satu institusi yang sangat ketat dikawal selia. Ada undang-undang yang dia kena ikut dari segi awal sampai akhir. Dari segi pemasaran dia ada undang-undang sampai akhir dia ada undang-undang. Cumanya apa-apa pertelingkahan antara bank dengan pelanggan itu, dia ada dia punya medium-medium dia untuk diuruskan lah. Jadi pandangan saya sendiri, wajiblah untuk kita memilih perbankan Islam, especially di Malaysia. Di negara-negara macam kita. Baik Tuan, insyaAllah kita ada soalan yang seterusnya daripada Abdullah Soleh. Tuan, apa perbezaan kontrak wadiah yadamanah dengan kontrak konvensional? Okey, baik. Ini adalah dulu memang sebelum tahun bila saya pun tak ingat, 2000
2013, 2014, akaun-akaun simpanan yang ada di Malaysia ini adalah berdasarkan kontrak wadiah yang dhamanah. Apa maksud kadiah wadiah yang dhamanah ni? First kali kita kena definisikan maksud kontrak wadiah. Wadiah ni ialah simpanan secara macam sukarela. Macam saya, wadiah simpan dekat Ustaz Rahman barang saya. Tapi Ustaz Rahman pegang barang saya itu secara amanah. Maksud secara amanah ini ialah kalau ada apa-apa kerosakan pada barang itu, Ustaz Rahman tak perlu bertanggungjawab. Melainkan kecuaian. Itulah yang dimasukkan dengan amanah. Dipegang secara amanah. Wadiah yad amanah. Tapi disebabkan bank, apabila kita simpan duit pada bank, bank menggunakan duit kita tu. Dia gunakan duit kita tu untuk pembiayaan apa semualah. So dulu dia kata okey, ini adalah wadiah yang dhamanah. So dia kan wadiah tapi kita menjamin duit tu. Cumanya apabila telah berlaku dipanggil revolusi fatwa. Fatwa ni pun dia berevolusi. Jangan fikir fatwa ni dulu macam ni, tiba-tiba ada ulama tukar disebabkan ada kajian baru apa semua, maklumat baru, dapat tasawur yang lebih jelas, tukar fatwa. Maka Malaysia, Authority Fatwa Malaysia ni berpendapat bahawa akad kontrak yang lebih dekat antara bank dengan pihak pelanggan ni ialah kordon, pinjaman, direct pinjaman. Dia bukan lagi simpanan yang dijamin. Ialah pinjaman. Jadi kita simpan lama itu, kita bagi pinjam kat bank. Itu adalah kontrak yang lebih straightforward, yang lebih mudah untuk diuruskan dari segi syariah. Dan beza dia dengan kontrak konvensional, macam saya cakap tadi. First kali, sekarang ni dah tak pakai yang teman-teman lah. Dah tukar pada qad. Kontrak konvensional ni, dia memang kontrak pinjaman yang diberikan interest. Untuk Islamik, sama ada wadiah yang dhamanah ataupun qad, dia tidak ada interest. Dia tidak ada interest, tidak ada jaminan untuk memberikan pulangan oleh pihak bank. Okay. Baik, saya berharap Ustaz Abdullah Saleh faham berkenaan dengan perbezaan tersebut. InsyaAllah Ustaz Abdullah Saleh ada satu lagi persoalan. Tuan, kenapa perbankan konvensional pulangan atau faedah telah dijamin berbanding perbankan Islam mengikut budi bicara bank? Untuk konvensional, dia okay, ini kalau ikut produk, kalau kita gunakan kontrak kordon, pinjaman. Sebab kalau ikut kontrak tawaruk tadi tu, pulangan untuk pemakai Islam juga dijamin. Sebab dia jual beli. Okay. Tapi ini untuk kordon. Sebab apa dijamin? Sebab apa konvensional tu dijamin? Sebab dia memang satu kontrak konvensional. Yang mana kita bagi pinjam ada tulis interest dia. Berapa interest yang bank kena bagi kepada pihak pendeposit. Tapi dalam bank Islam, apabila kordon, tak boleh ada interest. Sebab ada interest jadi riba. Jadi tak boleh dijamin lah. Tak boleh dijamin. Cumanya budi bicara bank, dia bolehlah bagi hibah kepada pihak pendeposit. Jadi satu option lain untuk dijamin tu gunakan kontrak yang berbeza, iaitu kontrak tawarruk. Ada unsur jual beli. Okay. Baik, terima kasih kepada Ustaz atas jawab sebentar tadi kepada soalan Abdullah Soleh. Kita ada soalan WhatsApp Ustaz, daripada soalan WhatsApp. Adakah kewangan Islam ini mengatasi keuangan konvensional dalam pengamalannya? Boleh Ustaz jelaskan? Apa sebaik mengatasi itu pengamalannya? Cumanya dalam, okey. Mengatasi itu dari sudut macam mana? Kalau dari segi yang saya boleh simpulkan dekat sini. Okey. Antara kewangan Islam dengan kewangan konvensional ini, dari segi pricing, dari segi pricing maksudnya service, service dia, service, pricing, pricing ni rate lah, rate. Bila kita buat pembayaran apa semua, service, boleh kata kompetitif. Kompetitif ni maksudnya
Islamic Bank ni dia boleh on par. Dia boleh dah kalau bank komersial tawarkan pembiayaan rumah 3.9%, Islamic Bank kalau dulu dia tak boleh. 20 tahun lepas Islamic Bank dia tak boleh compete. Kalau komersial tawarkan 5%, dia mesti dia tawarkan 8. Tapi sekarang tak. Sekarang 3.9%, Islamic Bank pun 3.9%. Dari segi servis online banking pun sama, on par semua sama. Cumanya dari segi first kali yang utama ialah dari segi kepatuhan syariah lah. Jadi kewangan Islam ini dia yang paling penting, yang paling penting syariah, kepatuhan syariah itu dijamin, dijamin berbanding dengan dalam kewangan konvensional. Tapi ada orang tak puatilah kalau patuh syariah tapi still menekan pengguna sama macam kewangan konvensional, tidak ada gunanya. Tapi cumanya macam saya cakap, perkara ini perlu diperhalusi dari segi apakah yang dimasukkan dengan menekan pengguna itu. Setengah orang dia rasa tertekan sebab dia ambil loan, dia ambil pinjaman. Lepas tu dia tak boleh bayar. Bila dia tak boleh bayar, bank kejar, dia rasa ditekan. Sebab sebenarnya hak untuk bank sama ada konvensional atau Islamik, bila you berhutang, dia boleh kejar lah. Itulah beza bila kita pinjam bank dengan pinjam orang biasa. Bila kita pinjam dengan orang biasa, kawan-kawan kita, bila kita pinjam duit dengan dia, dia yang malu nak minta dari kita. Tapi bank biasa, dia akan kejar kita. Cumanya dari segi pengamalannya, Islamic Bank ni ada sedikit perbezaan. Contohnya dari segi charge lewat bayar. So macam charge lewat bayar, Islamic Bank, Islamic Bank ini dia tidak menggunakan charge lewat bayar sama macam conventional. Conventional dia akan charge lewat bayar gunakan interest yang sama, kadar interest yang sama, kadar interest. Tapi Islamic Bank, dia charge lewat bayar ini bukanlah satu benda yang menjadi pendapatan kepada bank. Dia charge lewat bayar dalam Islamic Bank ini ikut undang-undang, ikut undang-undang mestilah hanya berasaskan kos sebenar yang ditanggung oleh pihak bank dalam menguruskan charge lewat bayar tersebut, iaitu kos contohnya nak hantar surat, contoh-contoh. Tapi cuma kos itu bukanlah dikira per individu, dia akan kira per bank dan secara umumnya tidak boleh melebihi 1%. Tidak boleh lebih 1%, dan duit tersebut juga pula, duit tersebut tu pula dia bukan keuntungan, dia cover, hanya cover kos. Apa-apa yang lebih tu, contohnya apa yang lebih tu tidak boleh digunakan sebagai oleh pihak bank, kena perlu diberikan kepada pihak charity. Orang akan tanya, kenapa Islamic Bank ni, tak kisahlah you ambil 1% ke apa, tapi ada charge lewat bayar, adakah itu riba? Jawapannya tak riba. Sebab riba ni adalah berkaitan dengan pembayaran yang memberikan keuntungan kepada pihak yang, tapi dalam kes ini dia tidak memberikan keuntungan. Kedua, dia hanya hanya cover kos sebenar. Dan ketiga ialah perkara ini adalah satu dipanggil maslahah umum, yang mana kalaulah orang yang kita tak letak ini, orang tak ada, sistem itu tidak akan berfungsi dengan baik, yang mana orang akan bila nak melunaskan hutang, dia akan lunaskan hutang konvensional dulu, dia tak akan lunaskan hutang Islamik. Sedangkan kita perlu support hutang Islamik, tapi sebabkan Islamik tak ada charge lewat bayar ni, tak payah settlekan langsung. Tapi kita kena faham apa yang saya kata sistemik itu, sebab duit yang digunakan untuk memberi pembiayaan tu duit pendeposit, duit kita juga, duit kita. So bank-bank Negara Malaysia dan juga bank-bank bagi menjaga masalah umum menetapkan ada. Cumanya ada garis panduan. Ada garis panduan yang mana yang mematuhi syariah. Itu yang itu antara yang bagus je lah Islamic Bank dari segi pengamalan. Selain daripada itu, yang kedua ialah ini yang penting juga ni, saya nak share, ramai orang tak tahu. Yang mana Islamic Bank, kalau pelanggan-pelanggan itu ada kesusahan dalam pembayaran,
anda boleh ke bank untuk meminta penstrukturan semula pembayaran tanpa ada charge kepada keuntungan-keuntungan terakru. Dia memang complicated sikit. Tapi maksudnya bila kita pergi pada pihak bank, kalaulah ada profit portion atau keuntungan-keuntungan yang bank punya sepatutnya kita bayar tapi kita tak bayar, bila kita restructure kita punya pembiayaan, benda tu tidak boleh dikompaunkan. Di bank tidak boleh mengambil untung ke atas untung. Konvensional boleh kan, tapi bank Islam bank tidak dibenarkan untuk mengambil untung ke atas untung. Itu antara ehsan-ehsan yang ada pada Islamic Bank. Itulah yang ya, soalan dia adakah mengatasi itu. Bagi saya, mengatasilah dalam ada benda yang kita kompetitif, ada benda yang kita mengatasi. Baik, Ustaz, soalan yang terakhir untuk pada hari ini. Soalan ini macam lari tajuk sikit. Dia berkenaan dengan pengamalan insurans konvensional. Adakah terdapat hibah? Dia tanya tu. Mohon cerah Ustaz. Sebab kontrak insurans konvensional ni dia kontrak jual beli. Jadi dia tak ada hibah lah. Jadi kita jual beli protection. Kita bayar pada conventional bank sekian-sekian caruman. Dan apa yang kita beli? Kita beli protection apabila ada berlaku apa-apa musibah, kita akan dapat duit. Kita beli. So duit kita dapat tu dalam, bukan dalam bentuk hibah. Cumanya berbeza dengan takaful. Takaful ni adalah akad tabarruk. Semuanya akad akad ihsan lah. Kita menabung sama-sama dalam peserta-peserta takaful lain yang mana diniatkan bahawa dalam risk account itu, risk portion itu, apabila berlakunya apa-apa musibah yang berlaku antara peserta ni, maka duit tu akan digunakan dan diberi hibah kepada inilah beneficiary, penerima manfaat takaful tersebut. So, jawapan pendek dia tak ada. Baik, terima kasih diucapkan kepada Ustaz ataupun Tuan Arsyad kita atas perkongsian sebentar tadi. So, untuk maklumat semua kepada penonton secara langsung Facebook kita pada hari ini, insyaAllah kita sudah berada di penghujung secara langsung kita di Facebook Yadim. InsyaAllah bagi tuan-tuan perempuan yang berkelapangan, penonton-penonton yang berkelapangan, insyaAllah minggu hadapan kita akan bawa lagi Yadim Muamalah. Tapi tajuk akan dimaklumkan semula berkenaan apa-apa topik apa, insyaAllah kita akan maklumkan semula berkenaan topik yang akan dibawakan pada minggu depan. Saya juga nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada TV Al-Hijrah dan semua Facebook Yadim Negeri yang turut berkongsi live kita pada pagi ini. Tidak dilupakan juga pada Facebook Pening Press atas perkongsian Yadim Muamalah kita pada pagi ini, insyaAllah. So Ustaz, insyaAllah kita akan bertemu lagi. InsyaAllah nanti pihak Yadim akan menjemput Ustaz untuk satu topik yang mana orang kata apa, yang panas-panas untuk kita membincangkan pada masa akan datang. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Arsyad kita kerana atas kesudian beliau untuk menerima pelawaan Yadim untuk berkongsi maklumat ataupun berkongsi informasi berkenaan dengan muamalah ataupun conventional dan Islamic banking kita pada hari ini, insyaAllah. Baik, kita berada di akhir kalam, di akhir program kita. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menonton secara langsung atau tidak langsung, yang membantu secara langsung atau tidak langsung, kepada media kita, orang panggil Abang Syam. Terima kasih atas perkongsian live kita pada pagi ini, insyaAllah. Baik, saya mengucapkan ribuan terima kasih dan saya akhiri saya punya siaran langsung ini dengan akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, wa sallim. Allahumma